Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadda. Wadda ni maksudnya menginginkan. Jadi dari situlah keluar perkataan wadud. Wadud itu maksudnya yang sangat menginginkan, yang sangat mencintai, yang sangat menyukai. Kasirun, kebanyakan, ramai di kalangan. Itu maksudnya kasirun, banyak, ramai. Min, dari kalangan ahli kitab, iaitu ahli kitab. Lau, jika kalau yuradduna, mereka ingin memalingkan. Mereka ingin memalingkan siapa? Ingin dipalingkan kum. Yuraddunakum, mereka ingin memalingkan kamu min, dari ba'di, selepas iman, keimanan. Kum, kamu. Imanikum, keimanan kamu. Selepas iman menjadi apa? Kufara, menjadi orang-orang yang kafir atau menjadi yang orang-orang yang ingkar. Hasadan, hasad atau dengki atau cemburu. Cemburu ini, dengki ini, min, dari indi, dari sisi anfus, jiwa, him. Anfus mana jiwa atau roh, him, mereka. Anfusihim, itu dari jiwa mereka, dari dalaman mereka sendiri. Min, dari ba'di, setelah ma, apa-apa, tabayyana, apa-apa telah dijelaskan. Bayana, dari bayana, tabayyana, kamu telah jelaskan. La, bagi hum, mereka, bagi mereka, al-haqqu, iaitu kebenaran. Al-haq, kebenaran atau perkara yang hak, yang sebenar. Fa, maka ufu, maka fa'fu, afa, dari kata afa, maksudnya melupakan atau memaafkan. Dari situ, atau menghilangkan. Jadi fa'fu, maka maafkanlah atau lupakanlah atau hilangkanlah. Wa, dan isfahu, safaha, maksudnya muka dipalingkan. Itu daripada safaha, mana ini fi'il amar, isfahu, kamu berpalinglah. Jadi kalau kita ini ingin mengadakan pertandingan atau berhadapan dengan musuh, kita berhadapan bersemuka, itu kalau maksudnya kita dah sedia untuk berlawan atau bertanding atau berseteru. Tapi kalau kita tak nak berlawan, tak nak melawan, jadi kita memalingkan muka. Jadi di sinilah safahah sini. Maknanya kita memalingkan muka kita, maknanya kita tidak mau melawan. Kita sabar. Maksudnya di sini. Hatta, hinggalah, ya'ti, didatangkan, ya'ti Allah, Allah Ta'ala mendatangkan, bi, dengan amri, amri maknanya perintah. Amrihi, nya, kembali kepada Allah Ta'ala, bi amrihi, dengan perintahnya. Inna, sesungguhnya Allah sesungguhnya Allah, ala, atas, kulli, segala, syai'in, sesuatu, qadir, berkuasa. Jadi terjemahannya yang mudah. Wadda kasirum min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Iaitu ramai di kalangan ahli kitab sangat menyukai jika mereka mampu memalingkan kamu daripada iman kamu, selepas iman kamu menjadi kafir. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq.
Ini adalah kerana cemburu atau kedengkian yang wujud dari dalam jiwa mereka sendiri setelah apa yang telah kamu terangkan yang hak kepada mereka. Fa'fu wasfahu hatta ya'tiyallahu bi'amrihi. Maka maafkanlah mereka dan berpalinglah daripada mereka atau bersabarlah kepada mereka sehinggalah datang perintah daripada Allah Ta'ala. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu atas segala sesuatu dia sangat berkuasa. Itu terjemahannya yang mudahlah, terjemahan yang direct. Jadi maksudnya di sini bahawa sebenarnya ada permusuhan yang lama wujud di kalangan ahli kitab ini terhadap Islam, terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisahnya bermula apabila Hazrat Ibrahim alaihissalam, beliau mempunyai isteri yang pertama Sarah, tapi belum mendapat anak. Jadi kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam berkahwin dengan Hajrah yang merupakan orang Mesir, lalu mendapat anak yang pertama, diberikan nama Ismail alaihissalam. Setelah Hajrah mendapat anak, barulah Sarah pun mendapat anak, iaitu Ishaq alaihissalam. Dikatakan kemungkinan ada berlaku sesuatu di rumah, ada rasa iri hati kan, cemburu. Jadi Sarah menginginkan supaya mereka dipisahkan. Jadi Hajrah itu tidak boleh lagi hidup serumah dengan mereka, dengan Sarah. Dan dia merasa lebih dihormati kerana Sarah ini adalah anak pakciknya atau anak bapa saudaranya. Kemudian Hajrah pula dikatakan dari orang dari luar, dari Mesir. Jadi bukan dari kalangan keluarga. Awalnya Hazrat Ibrahim alaihissalam tidak bersetuju, tidak menyukai pendapat ini. Beliau kalau boleh mahu kedua-duanya bersama. Tetapi atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala perintahkan supaya lakukan. Tak mengapa. Allah Taala akan memberikan petunjuk, penolong dan memberikan berkat nanti, ada hikmah nanti di sebalik kejadian ini. Maka itu Nabi Ibrahim alaihissalam telah membawa isterinya yang kedua Hajrah pergi ke daerah yang padang pasir yang kemudian dikatakan Mekah, yang awalnya namanya Bakah. Jadi di situ anak keturunan daripada Ismail alaihissalam berkembang di situ. Tidak lagi di Palestin. Yang tinggal di Palestin waktu itu Sarah dengan anaknya Ishaq. Jadi daripada peristiwa ini, orang-orang ahli kitab ini sangat cemburu. Mereka bawa kisah yang lama ini kan, menimbulkan permusuhan, cemburu di kalangan mereka, cemburu terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan dari keturunan Bani Ismail alaihissalam. Mereka ahli kitab ini yang sebelum Islam, mereka dari keturunan Bani Ishaq alaihissalam. Jadi mereka sengaja membawakan kisah yang lama itu, mereka sengaja kerana dengki. Mereka tak mau melihat kebenaran datang atau kebaikan datang kepada Bani Ismail. Itulah disebutkan mereka menjadi kufar setelah mendapat wahyu, setelah mendapat petunjuk. Allah Ta'ala berikan mereka syariat, diturunkan malaikat Jibril alaihissalam. Mereka tak mau. Mereka ada rasa risau juga, atau nanti mereka boleh jadi lebih daripada kami. Mereka lebih suka kalau orang-orang Islam ni, orang-orang Bani Ismail ini menjadi kafir seperti dahulu. Kan, walaupun mereka dah beriman, Allah Ta'ala dah turunkan wahyu, syariat, malaikat, turunkan nabi, tapi mereka kalau boleh menginginkan supaya mereka ni kembali kepada zaman jahiliah dulu. Sebab apa? Mereka dapat rasakan kalau orang-orang Arab ini masih di tahap yang lama,
seperti zaman jahiliah, mereka boleh diperbudakkan, mereka boleh diperbodohkan, mereka tak mempunyai apa-apa untuk dibanggakan. Tetapi untuk orang-orang Yahudi ataupun orang-orang Nasrani, mereka dah pengalaman. Ada Nabi di tengah mereka, ada Raja di tengah-tengah mereka. Jadi mereka bangga. Kerajaan Rom yang orang-orang Kristian pun, mereka dah bangga kerana mereka dah ada kerajaan, ada raja. Pada waktu itu mereka dah menguasai, kerajaan Kristian menguasai sampai ke Palestin sana, sampai ke Syria. Ini kerajaan Rom pada waktu itu. Kemudian orang-orang Islam ini tak ada siapa yang, orang-orang Arab ni tak ada siapa yang mau kepada mereka. Tak ada, Parsi pun tidak mau menjajah mereka, Rom pun tidak mau menjajah mereka. Sebab mereka tahu bangsa ni bangsa yang sangat jahil. Mereka tak berminat untuk menjajah orang-orang Arab pada zaman itu. Jadi orang-orang ahli kitab ini menginginkan orang-orang Arab atau daripada keturunan Bani Ismail ini selamanya seperti itu, supaya mereka boleh bangga dengan agama mereka, kitab mereka, dengan nabi-nabi mereka. Dan orang-orang Islam, orang-orang Arab ini mereka tak tahu apa-apa. Jadi mereka terus boleh permainkan atau perbudakkan mereka. Jadi inilah dikatakan mereka mahu seperti itu. Hasadan min anfusihim. Ini kerana kedengkian, cemburu yang wujud daripada jiwa mereka sendiri. Jadi permusuhan mereka ini bukan disebabkan oleh Islam. Islam sebenarnya mahukan kebaikan untuk mereka. Bila Rasulullah SAW tiba di Madinah, Rasulullah SAW inginkan kebaikan untuk semua, terhadap orang-orang Aus, Khazraj semua, termasuk orang-orang Yahudi, termasuk orang-orang Arab sekelilingnya. Rasulullah SAW mahukan kebaikan untuk mereka. Tetapi sebabkan cemburu mereka ni, susah mereka nak balas kebaikan daripada Rasulullah SAW. Jadi lihat tuan-tuan dan puan-puan, ini penyakit dengki ni sangat bahaya. Kalau dia dah dengki, kadang-kadang kita tak buat apa-apa dengan orang tu, tapi kerana dengki, dia boleh buat macam-macam dekat kita. Padahal bukan dari pihak kita, tapi kerana dia dengki, ada saja perkara yang dia buat untuk menggugurkan kita atau menjatuhkan kita. Jadi inilah sifat yang sangat berbahaya, kerana dia dari dalam diri mereka sendiri, dengki ini. Maka itu mereka melakukan pelbagai cara untuk menjatuhkan Rasulullah SAW atau untuk menjatuhkan sesiapa disebabkan sifat dengki ini. Saya tak nak kembangkan di sini, nanti kita boleh kembangkan dalam sesi soal jawab nanti insya-Allah taala. Kemudian apa yang mereka dengkikan itu, sebenarnya mereka tahu bahawa yang mengirim Rasulullah SAW ke bumi ini iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, dengan tanda-tanda, dengan diturunkan malaikat Jibril alaihissalam, kemudian diberikan kitab, dan mereka tahu ini adalah kitab syariat. Tapi mereka menentang Rasulullah SAW. Bermakna sebenarnya mereka juga menentang Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah digambarkan pada ayat ini, mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Setelah apa telah dijelaskan bagi mereka yang hak. Maknanya mereka tahu kebenaran Rasulullah SAW. Tetapi kerana dengki tadi, kerana cemburu tadi, jadi mereka selalu mencari salah, bercita-cita menginginkan supaya Islam itu jatuh atau orang-orang Arab ini jatuh, Rasulullah SAW jatuh. Ini disebabkan sifat dengki tadi. Lalu Allah Ta'ala mengajarkan apa? Fa'fu wasfahu, maka maafkanlah mereka dan bersabarlah kepada mereka, hatta ya'tiyallahu bi amrihi. Jadi Allah Ta'ala mengajarkan kepada orang-orang Islam supaya kalau kita berhadapan dengan orang-orang yang seperti ini, yang cemburu dengan kita, dan kita perlu bersabar dan jangan bersemuka dengan mereka, jangan berseteru dengan mereka. Maafkan mereka, biarkan. Jadi bukanlah bermaksud kita ini pengecut. Di sini bukan maksud kita pengecut
apabila kita dah dicaci maki, dibuat bagaimana macam-macam, kan, kita maafkan dan kita bersabar pula. Bukan maksudnya seperti itu. Orang-orang yang beriman digambarkan kalau ada perkara tentang agama memerintahkan supaya kita sabar, kita sabar. Tetapi ada perkara yang boleh merosakkan agama, jadi mereka bangkit, berani menegakkan agama, mempertahankan perkara-perkara atau hal-hal tentang agama. Beza dengan orang yang penakut, yang bacol. Bila mereka suruh bersabar, mereka kata tak boleh sabar. Bila ada perkara agama, orang mempermainkan agama, mereka biarkan saja. Biarlah, tak nak tegur, tak nak nasihat. Itu yang penakut sebenarnya. Jadi bila Allah Ta'ala perintahkan di sini, maksudnya Allah Ta'ala yang akan menyelesaikan mereka. Allah Ta'ala akan berhadapan dengan orang-orang yang seperti ini. Kita diajarkan untuk bersabar dan maafkan, tapi kalau mereka masih berdegil, masih terus dengan usaha-usaha cemburu mereka itu melancarkan berbagai program, rancangan, jadi Allah Ta'ala yang akan memberi hukuman kepada mereka. Di sini adalah hukuman rohani bagi mereka. Kita tak perlu untuk membalas mereka. Memang betul, kalau hukuman dunia kita boleh berikan, tapi hukuman rohani siapa yang boleh berikan selain daripada Allah Ta'ala? Hukuman rohani maksudnya mereka, keimanan mereka akan hilang. Mereka tak akan mendapatkan meraih keberkatan, kenikmatan, kedekatan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka tak mendapatkan ilham-ilham atau wahyu-wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah digambarkan pada ayat ini, hatta ya'tiyallahu bi amrihi, sehinggalah datang perintah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mana kerohanian mereka akan jatuh. Apabila mereka memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menginginkan kejatuhan, keruntuhan Rasulullah SAW dan orang-orang Islam, tapi sebenarnya Allah Ta'ala telah menyiapkan bagi mereka azab yang orang Islam tak perlu melakukan atau perlu memaafkan. Nanti bila ada perintah bi amrihi, bila ada perintah daripada Allah Ta'ala, di saatnya ada perintah daripada Allah Subhanahu Ta'ala, barulah akan dapat lihat bagaimana mereka akan dihapuskan dan dinistakan dan dihinakan oleh Allah Ta'ala. Sebab itu disebutkan lagi, innallaha ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha berkuasa atas segala sesuatu. Kita lihat apa yang jadi kepada orang-orang Yahudi di Madinah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disebabkan perbuatan mereka, rancangan mereka yang bermacam-macam konspirasi, termasuklah yang ini, cemburu mereka ini. Akhirnya apa? Orang-orang Yahudi yang terhormat, yang bangga, yang kaya raya itu dikalahkan oleh orang-orang Arab yang mereka anggap rendah, mereka anggap jahil tadi. Akhirnya mereka semua dibuang negeri, keluar daripada Madinah, kemudian keluar lagi daripada negeri Arab. Kecuali ada orang-orang munafik lah, orang-orang Yahudi yang menyamar jadi Islam, mereka tinggal terus menjadi munafik di situ. Kemudian ayat seterusnya, wa dan aqimu, dirikanlah as-solat, solat, dan dirikanlah solat, wa dan atu, berikanlah zakat, zakat, dan berikanlah zakat, wa dan ma, tidaklah dan apapun, apa-apa, tuqaddimu, kamu dahulukan, kamu melangkah dahulu, tuqaddimu, li, bagi, anfusi, jiwa, kum, kamu, li anfusikum, bagi jiwa kamu, min, dari, khairin, kebaikan, khair, kebaikan, tajidu, kamu akan mendapati. Apa yang dapati? Inya, kebaikan tadilah. Hu ni itu kebaikan tadi. Inda, di sisi, indallah, pada sisi Allah. Inna, sesungguhnya Allah bima, bagi apa-apa, bagi segala sesuatu, ta'maluna, dia mengetahui. Kamu mengetahui. Bima ta'malu, apa yang kamu lakukan. Apa yang kamu lakukan, amal. Dengan apa yang kamu lakukan, basir, Allah Ta'ala itu maha melihat.
Jadi di sini ayat maksudnya waqimus salata wa atuz zakat, dan dirikanlah solat dan berikanlah zakat. Jadi maksudnya tadi kita bila berhadapan dengan orang-orang yang dengki tadi, yang hasad tadi, penawarnya untuk kita adalah kita perlu memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sujud mohon pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau-lah kami sembah dan hanya Engkau-lah kami mohon pertolongan. Jadi caranya, penawarnya adalah kita memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita terlepas daripada doa. Jadi doa inilah yang akan membuatkan kita boleh bertahan, menjadi sabar dan membuatkan kita mendapat semangat dan kekuatan untuk terus bersabar. Ini perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian wa'atu zakat, dan berikanlah zakat. Maksudnya kebajikan juga kita jangan lupakan. Kita perlu memberikan kebajikan atau kebaikan kepada orang lain. Sebab apa? Orang-orang yang dengki tadi, musuh-musuh tadi, mereka akan gunakan pelbagai cara untuk membawa kita kembali kepada kekafiran, dan untuk meremehkan kita, untuk menyalahkan kita. Jadi mereka akan gunakan pelbagai cara, termasuklah mereka boleh membelanjakan wang untuk menjadikan kita sangat tamak, kan? Memberikan kita keduniaan. Jadi kita perlu lebih daripada mereka dalam hal ini. Kita perlu membantu saudara-saudara kita yang lemah. Sebab tu diajarkan wa'atu zakat. Ada satu cerita bahawa ada orang Yahudi, dia mempunyai satu telaga. Jadi orang-orang Islam selalulah pergi ambil air telaga di situ dan dikenakan bayaran. Jadi makin lama dia orang Yahudi ni mengenakan bayaran yang mahal. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan siapa di kalangan orang Islam yang boleh beli kat telaga itu supaya dia boleh dibahagikan kepada orang-orang Islam. Jadi Hazrat Uthman radhiyallahu anhu berbincang dengan orang Yahudi itu untuk membeli telaga itu. Dia tak mau. Dia kata dia tak nak jual telaga itu kerana dia ingin terus meraih keuntungan daripada air telaga itu. Jadi Hazrat Uthman mencadangkan kita beli separuh. Dia akan beli separuh, jadi keuntungan dia dapat. Satu hari dia boleh ambil keuntungan, satu hari Hazrat Uthman boleh bagi-bagikan air itu. Jadi dia dapat harga yang dia beli itu. Jadi orang Yahudi ni pun bersetuju. Jadi dia belilah telaga itu separuh harga. Satu hari untuk orang Yahudi, satu hari untuk Hazrat Uthman. Jadi bila orang Islam dah tahu perkara ini, kan, dah diwawarkan, jadi di hari giliran orang Yahudi itu tidak ada seorang pun pergi ambil air di sana. Tapi bila giliran Hazrat Uthman, milik Hazrat Uthman, orang-orang Islam ambil air di sana. Jadi ini berterusan orang Yahudi ni merasa rugi pula. Dia dah jual separuh, tapi giliran dia tidak ada orang datang ambil air. Tapi bila giliran Hazrat Uthman, orang-orang datang pun ambil air di telaga itu. Jadi akhirnya dijualkan keseluruhannya kepada Hazrat Uthman radhiyallahu anhu. Jadi Hazrat Uthman wakafkan untuk kegunaan orang Islam. Jadi ini sebab tu dikatakan wa aqimus salata wa atuz zakat. Jadi kita harus berusaha untuk kebajikan orang-orang Islam, jangan sampai mereka nanti berpaling. Melihat kekayaan orang-orang di luar, mereka mula berpaling. Sama jugalah zaman Nabi Musa AS, walaupun mereka dah kenal Nabi Musa dan melihat pertolongan Allah Ta'ala, tapi mereka masih terpengaruh dengan budaya-budaya di Mesir. Mereka rasakan orang-orang menyembah lembu ni mereka lebih makmur, lebih kaya. Jadi pengaruh itu bawa walaupun mereka telah beriman kepada Nabi Musa AS. Jadi begini juga dalam Islam pun seperti itu juga. Walaupun mereka telah beriman kepada Rasulullah SAW, tapi kalau mereka diberikan duniawi atau diberikan jolokan, diberikan wang ringgit atau diberikan rasuah, mereka pun boleh jadi rosak. Sebab tu kebajikan masyarakat orang-orang Islam perlu kita perhatikan. Ini pun nanti kita boleh kembangkan insya-Allah taala. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi.
Apa-apa yang kamu dahulukan untuk jiwa kamu daripada kebaikan itu, kamu akan dapatinya pada sisi Allah Ta'ala. Maksudnya akan mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi apa yang diperintahkan tadi, kita belajar tadi, fa'fu wasfahu, kita perlu bersabar. Jadi kalau kita bersabar, kita dahulukan sabar, itu merupakan satu kebaikan dan kita akan mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi orang-orang menganggap kalau kita sabar itu satu sifat yang bodoh. Kenapa kita perlu bersabar kalau ada orang buat perangai buruk macam tu? Kita perlu lawan. Kita perlu tegakkan kebenaran. Mereka dah lupa bahawa sabar ini juga adalah satu sifat yang tinggi yang Allah Ta'ala ingin kurniakan kepada orang-orang Islam. Jadi kita perlu bersabar, apa-apa pun masalah kita, pertama sekali kita perlu bersabar dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan terus melakukan kebaikan, dan kita akan mendapati ganjaran nanti di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sabar ini bukanlah bermaksud kita tidak ada sistem pertahanan. Maksudnya sabar, walaupun sabar, tapi kita ada sistem pertahanan. Ada saat-saat kita diizinkan untuk mempertahankan diri. Bukanlah kita terus dibiarkan saja. Tapi selagi syariat suruh kita bersabar, selagi itu kita kena bersabar. Sampailah ada perintah daripada Allah SWT, perlu ada pembalasan, baru kita boleh lakukannya. Sebagai contoh di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila orang-orang Islam dianiaya di Mekah, Hazrat Abdul Rahman telah berjumpa dengan Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, izinkanlah kami melawan. Mereka dah aniaya, dipukul dan ada yang dibunuh pun. Abdul Rahman kata, kami berizinkanlah kami melawan. Tapi Rasulullah SAW bersabda, belum lagi. Belum ada perintah lagi untuk melawan. Sebab Rasulullah SAW faham, tahu Abdul Rahman mungkin boleh lawan. Mungkin dia boleh pertahankan diri dia, tapi bagaimana orang lain? Rumah sana atau kampung sana, orang-orang yang lemah, yang dikeliling mereka itu adalah orang-orang kafir. Kalau di sini mungkin mereka ramai, mereka boleh bertahan, tapi bagaimana di daerah yang kampung kecil? Mereka akan dihabiskan nanti. Sebab tu bila syariat perintahkan untuk sabar, mereka bersabar. Sampailah apabila mereka berhijrah lalu diserang juga, barulah ada perintah untuk melawan. Itu pun untuk mempertahankan diri. Jadi ini maksudnya. Bukanlah maksudnya sabar itu kita sebagai contohlah orang di penjara. Dia ditahan masuk penjara. Dia kata aku bersabar duduk dalam penjara. Memanglah dia kena bersabar sebab dia tak boleh keluar, pintu penjara tertutup. Cuba kalau pintu penjara tu dibuka atau dia jumpa kunci. Tengok dia duduk tak dalam tu. Ini bukan dikatakan sabar kalau kita dah dalam keadaan seperti itu. Sabar itu maksudnya kita bertahan daripada segala musibah. Sebagai contohlah sabar antara kita dengan Allah Ta'ala. Kalau mengenai syariat, Allah Ta'ala suruh kita bersabar, macam seperti contoh tadi, kita sabar. Kemudian sabar, Allah Ta'ala bila beri ujian, ada kematian ke, ada kerugian pada kita ke, kan, kita bersabar, kita usaha kembali. Atau rumah kita terbakar ke, bukanlah maksud kita dah memang rumah dah terbakar, kita tak ada apa-apa, terpaksa sabar, bukan. Maksudnya bila rumah kita dah terbakar, tidak ada apa-apa, kita usaha kembali, buat balik, mula daripada awal balik, dengan sabar sambil berdoa kepada Allah SWT. Itu maksudnya sabar. Bukannya bila dah terbakar menangis-menangis, lepas tu kita kata kita sabar. Dan rumah memang kita terpaksa sabar. Bukan seperti itu. Kemudian sabar terhadap makhluk Allah Subhanahu Taala. Jadi ada orang yang caci maki kita, ada orang yang menghina kita, ada orang yang mengganggu kita. Dan kalau kita boleh balas, kita boleh lawan, tapi kita menahannya, kita tak balas, kita tak melawan, itu sabar. Contohnya kalau orang maki kita, kita mampu untuk maki dia balik, tapi kita tak maki dia, kita sabar, kita maafkan dia. Jadi itu maksudnya kalau kita boleh menahan daripada memakinya kembali dan kita bersabar, itu baru boleh dikatakan sabar. Dan kalau kita bersabar seperti itu, innallaha bima ta'maluna basir,
Sesungguhnya Allah Ta'ala itu mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi ini maksudnya Allah Ta'ala pasti akan membalas sifat sabar ini. Sebab apa? Sifat sabar ini mungkin ganjarannya sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala nanti di akhirat nanti. Sebab tu Allah Taala kata tajiduhu indallahi. Kamu akan mendapat balasan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita bersabar, kalau kita dahulukan sabar tadi. Sebab tu dia katakan wama tuqaddimu li anfusikum. Apabila kamu mulakan dengan sabar. Jadi bila ada permusuhan, kalau kita mula-mula maafkan, kita mula-mula yang bersabar, menunjukkan sifat mulia ini, kita bertahan pada sifat yang mulia ini, pasti kita akan mendapat ganjaran di sisi Allah Ta'ala nanti. Baik tuan-tuan, jazakumullah sanul jaza untuk pelajaran kita hari ini. Nanti silakan kalau sesiapa nak tambah pun boleh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.